Ketua Penerangan Bersatu ingatkan ahli MPT bincang isu dalaman parti dalam kumpulan WhatsApp. MP Bayan Baru berpandangan kempen agresif Rafizi kurang dapat sambutan. Selangor Arah henti dan sita iklan vape segera. Tun M. Dedah akan mangsuh hukuman isu 3R jika kembali jadi PM. Zaid Ibrahim saran Tun M guna pengaruh yakinkan PAS tidak terlalu teokratik. Ekonomi Malaysia catat pertumbuhan kukuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Hasha Jamil dalam Next Step News edisi petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Ketua Penerangan Bersatu Tun Faisal Ismail Aziz memberitahu isu dalam berkait parti sepatutnya ditanya dalam kumpulan WhatsApp Majlis Pimpinan Tertinggi MPT. Menerusi laporan Malaysia Gazette, peringatan itu ditujukan kepada Wan Ahmad Faisal, Wan Ahmad Kamal yang mempersoalkan berkenaan siri jelajah bersatu ke seluruh negeri baru-baru ini. Terdahulu, ahli Parlimen Macang itu mencetuskan spekulasi selepas memuat naik hantaran di laman sosial Facebook beliau yang mempersoalkan siri jelajah bersatu tersebut. Dakwa Wan Ahmad Faisal siri jelajah itu tidak menjemput timbalan Presiden serta dua naib Presiden, malah MPT juga tidak dimaklumkan mengenai program tersebut sekaligus menyifatkannya sebagai sesuatu yang luar biasa. Bersatu ketika ini sedang memulakan misi jelajah ke negeri-negeri, khususnya yang bakal berdepan pilihan raya negeri PRN dalam masa terdekat. Ahli Parlimen Bayan Baru, Sim Zai Zin, berpendapat bahawa pendekatan kempen calon timbalan Presiden PKR, Rafizi Ramli, yang dilihat agak agresif, mungkin kurang mendapat sambutan dalam kalangan ahli parti. Katanya menerusi berita harian, beliau menyatakan bahawa strategi kempen Rafizi setakat ini telah menimbulkan persepsi negatif, terutamanya disebabkan tindakannya mendedahkan isu-isu dalam parti kepada pengetahuan umum. Ujar beliau pada pendapatnya, cara Rafizi berkempen agresif dan mungkin tidak dapat diterima oleh ramai ahli parti. Sim salah seorang 11 calon yang merebut empat kerusi naib Presiden PKR berpendapat Rafizi tidak mungkin melunakkan pendekatannya. Sebaliknya, beliau menjangkakan Rafizi akan terus mengekalkan nada menyerang PKR dalam kempennya. Sim turut membandingkan Rafizi dengan seorang lagi calon jawatan nombor 2 PKR, Nurul Izza Anwar. Katanya beliau melihat Nurul Izza menggunakan pendekatan damai kerana beliau tidak menyerang semula dan hanya menelan saja. Kerajaan Negeri Selangor telah mengarahkan semua pihak berkuasa tempatan PBT agar segera menghentikan dan menyita semua bentuk iklan berkaitan produk rokok elektronik vape di seluruh negeri Selangor sama ada melalui medium fizikal maupun digital. Menurut Exko Kesihatan Awam dan Alam Sekitar Negeri, Jamalia Jamaluddin, sebelum sebarang keputusan muktamad berkaitan larangan penjualan vape dimuktamadkan, satu lagi mesyuarat lanjutan akan diadakan dalam masa terdekat bagi membincangkan pilihan dasar yang bersesuaian sebelum dibentangkan kepada Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri MMKN. Menurut Jamalia, mesyuarat tersebut membincangkan pelbagai isu membabitkan penggunaan dan penjualan vape termasuk ekspek penguatkuasaan, pelesenan, perundangan serta pemantauan, terutamanya penjualan dalam talian yang sukar dikawal. Beliau berkata demikian menerusi satu kenyataan selepas mempengerusikan mesyuarat penyelarasan yang turut disertai oleh Pengarah Kesihatan Negeri Selangor, Dr. Umi Khalsom Syamsuddin, Wakil Unit Perancang Ekonomi Negeri UPEN, Pegawai Pejabat Kesihatan Daerah PKD serta wakil-wakil pihak berkuasa tempatan PBT. Sementara itu, tindakan penyitaan iklan vape oleh PBT dibuat berdasarkan akta kawalan produk merokok demi kesihatan awam 2023 akta 852 yang jelas melarang sebarang bentuk pengiklanan promosi dan penajaan produk merokok elektronik langkah ini merupakan tindakan susulan daripada kenyataan awal Jamaliah sebelum ini yang memaklumkan Selangor akan mengadakan mesyuarat khas bersepadu melibatkan pelbagai pihak berkepentingan termasuk pejabat menteri besar Jabatan Kesihatan Negeri Selangor JKNS dan Agensi Kerajaan Persekutuan bagi meneliti keperluan pengharaman penjualan vape. Kalau saya jadi Perdana Menteri semula, saya tahu beberapa perkara yang perlu saya lakukan. Demikian kenyataan Tun Dr. Mahathir Mohamad sekaligus berkata beliau akan memasukkan hukuman berkaitan isu 3R, kaum, agama dan institusi diraja sekiranya kembali memegang jawatan itu. Tun M yang akan menyambut ulang tahun ke-100 Julai ini berkata, langkah itu adalah perkara pertama yang akan dilakukan jika dia diberi peluang memimpin negara sekali lagi. Katanya, beliau mesti tahu apa yang rakyat fikirkan. Beliau berkata demikian dalam sesi dialog semasa pelancaran bukunya di Putrajaya. Tun M berkata, walaupun bukan lagi Perdana Menteri dan tidak berminat lagi memegang jawatan itu, beliau sedia berkongsi pandangan dengan kerajaan demi kebaikan negara. Sementara itu, bekas Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Zain Ibrahim, mencadangkan Tun M menggunakan pengaruh meluas untuk meyakinkan PAS supaya tidak terlalu teokratik iaitu berkiblatkan agama dalam dasar pemerintahan negara. Kata Zaid di laman Facebook, Tun M juga wajar menggunakan pengaruhnya untuk membenarkan lebih ramai tenokrat mengambil alih kepimpinan PAS. Dengan cara itu, tambah beliau PAS akan menjadi lebih bersedia untuk mencabar Datuk Seri Anwar Ibrahim dan keluarganya dalam pilihan raya akan datang. Dalam masa sama, Zaid yang juga bekas ahli Parlimen AMNO Kota Baru turut mencadangkan Tun M menggunakan pengaruhnya untuk membawa lebih ramai penyokong AMNO menyertai Bersatu. Katanya ia adalah perancangan besar Tun M sejak awal apatah lagi Bersatu ketika ini yang masih belum benar-benar bersatu. Sementara itu, Zaid berkata, Inspirasi untuk menjadi Perdana Menteri sekali lagi bukanlah satu prospek yang menarik buat Tony M ketika negara sedang berpecah belah dalam banyak perkara. Prestasi ekonomi Malaysia kekal positif apabila keluaran dalam negara kasar KDNK mencatat pertumbuhan sebanyak 4.4% bagi suku pertama tahun 2025 sejajar dengan unjuran awal dan melebihi kadar pertumbuhan 4.2% yang direkodkan dalam tempoh sama pada tahun sebelumnya. Pertumbuhan ini didorong oleh prestasi kukuh dalam sektor perkhidmatan 5%, pembuatan 4.1% dan pembinaan 14.2% serta disokong oleh peningkatan perbelanjaan pengguna bersempena sambutan Tahun Baru Cina dan Prahari Raya Adil Fitri, pelaksanaan kadar gaji minimum baharu bermula Februari 2025 dan juga kenaikan gaji penjawat awam. Menteri Kewangan 2 Amir Hamzah Azizan berkata, pelaburan turut menunjukkan prestasi kukuh dengan pertumbuhan sebanyak 9.7% yang menandakan keyakinan pelabur terhadap dasar pro pembangunan negara seperti Plan Hala Tuju Peralihan Tenaga Negara NETR, Plan Induk Perindustrian Baharu NIMP 2030 dan Strategi Semikonduktor Nasional NSS. Katanya penggunaan swasta kekal sebagai pemacu utama pertumbuhan mencatat peningkatan 5% dan perkara itu disokong pasaran buruh yang kukuh dengan kadar pengangguran menurun ke paras 3.1% dan inflasi kekal rendah pada 1.5% di mana ia merupakan antara yang terendah dalam sejarah kerajaan madani. Namun begitu, kerajaan turut mengambil kira risiko luaran termasuk kelembapan permintaan global, ketegangan geopolitik, dan amalan perlindungan perdagangan terutama tarif balas yang diumumkan oleh Amerika Syarikat. Sekian untuk edisi petang ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Next Step News. Jangan lupa untuk follow Facebook Next Step Malaysia dan subscribe YouTube Next Step TV. Next Step Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Hasha Jamil. Assalamualaikum dan salam sejahtera.